Saya sangat puas hatilah. Puas hatilah bila hantar ke Nimble Beast ni. Nampak improvement dari segi social skill. Unexpected dan 4 years boleh membaca dengan lancar. Saya dah survey a few Montessori school. Then saya pergi semua open day. The one makes me excited nak cuba is because the Montessori method. Saya tertarik dengan Nimble Beast ni sebab Islamic ada sekali. The English. Dia lambat sikit cakap. So bila she enroll here, what I've seen in her is she has expand so much in her vocabulary. Tak pandai cakap langsung sebelum saya hantar ke campus. But unexpected, within 6 months, dia dah start pandai membaca DM full. So macam tengok TV pun, dia boleh baca subtitle. Dia dah boleh engagement dengan rakan lah sebab sebelum ni dia agak kurang sikit bergaul dengan kawan-kawan. Kiranya from berkawan dengan abang sahaja and then dia dah kenal. Okay, dia ada kawan-kawan lain selain dari abang dia. Pergi mana-mana pun dia tak awkward. Dia tahulah macam mana nak respon, macam mana nak ambil hati, macam mana nak pujuk kalau kawan tu nangis ke apa ke. Nampak perkembangan dia bila balik school, memang dia akan buka buku, dia akan recap balik apa yang teacher ajar dekat school. Saya nampak dia akan buat apa dia buat kat sekolah, dia buat kat rumah. So macam kalau solat kat rumah, dia tak ada nak ikut kan. So dia main je. So bila sebab kat sekolah, dia buat solat berjemaah. So bila saya solat je, dia tengah main, dia akan datang. Dia mesti solat. I think the teachers help her quite a lot dalam overcome her fear of seeing the school. Nampak dia punya progress tu memang sangat tinggi.